Dia berat sebenarnya nak pakai ni, geng. Dia pakai 600 saja eh. 600 saja untuk epic lah forest eh. Okey, forest showtime ni sebab saya tak adalah target sangat. Kan, biasalah Konami kan. Saya kalau epic tu boleh lagi lah, geng. Tapi kalau yang ni dia lebih kurang macam POW lah saya rasa. Ah, tapi defense dia mungkin sedap lah. Tak apa, kita try ya. Yang 900 tu saya tak nak, walaupun orang kata rugilah. Punya 100 beta ambil 900 saya terus kan. Tu beta tak apalah, ikut korang lah. Macam saya ambil 100 je. Berami kalau nak scam-scam je, geng. Itu je saya cakap. Kalau nak bagi 100 coin je. Sekejap, itu je saya cakap. So let's go. Yang pertama orang kata, geng. Alright. Nampak? Yang pertama dia tak nak bagi, nampak? Memang kurang hajar Berami. Tak apa. Poin 4 bintang. So okey lah, permulaan yang baik. 4 bintang boleh lagi tahan. Nombor 18, adakah okey dapat Jordi Alba? Mantap. Okey, Jordi Alba. Okey, mantap. Okey. Nah, kat sini korang nak bagi trik boleh, geng. Tak ada hal. Okey. Better speed as Roma. Es Roma pula dah. Es Roma siapa duk yang sedap? Saya tak tahu, geng. Saya kena player Dybala je. Ya, Dybala Abraham tu pun okey lah, tapi kurang. Better saya pakai Osimhen. Mbappe saya pun ada juga yang free tu kan. Yang lain saya tak tahu. Pakai trick. Dua kali silver, okey. Dua kali silver. Alright. Kita try. Dua kali silver, geng. Silver mana kau? Okey, satu, dua. Alah sago, geng. Dia tak bagi. Apa? Payah, geng. Tiga bintang makin menurun. Lepas ni satu bintang pula dibagi, geng. Liga Malaysia tu dia bagi je Sihan nanti, kan. Tiba Sihan ni. Hit. Nah, nampak dah korang benci saya, kan. Dia bagi nama player yang hit, geng. Kenapa duk dia benci duk dengan saya duk? So yang kedua dia tak nak bagi, geng. Ha, macam mana ni? Tak tahu? Saya pun tak tahu. Ada 3. Okey. Saya tak perasan nak ada dia punya trick. Ada 3. Ada. Mana ada ni? 2. 3. Silver 1. Silver 1. Bandit 1. Try, bang. Tak jadi jangan marah. Alamak eh. Dah kata macam itu pun tak jadilah jawapan dia. Tak jadi. Dia kata tak jadi. Cakap je jadi, bang. Ha, yakinkan saya. Tak yakin juga dengan yakinkan dengan Konami sekali. Okeylah, 4 bintang. Ha, GP pun upgrade, ASP pun okeylah, sedap sikit. Okey, tak apa. Keeper Napoli eh, siapa ni? Tak tahulah. Meret. Meret guys. Tu lagi 3. 300 lagi, geng. One deck 2, silver 2. Bandit 2. Silver 2 eh. Kita nak bagi. Hai, ya Allah. Tu dah berapa? 3 kali lah. 4 kali kot. 3 bintang. 4, 3. So, 4 kali dah saya bakar, geng. 400. Araujo. Siapa ni? Yerai pula. Yerai betul. 2 kali, geng. 2 kali lagi.
Kelas aku terus pandai 2, Ilva 3. Pandai 2, pandai 2, pandai, pandai. Okay, 1, 2, Ilva 3, 1, 2, 3. Itulah. Itu 2, 1, 2. Cancel, okay, cancel ni saya kena hati-hati. Cancel 2 kali 1, 2, okay. Sup, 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 sup. Dia tak bagi ke? Okay. Ini kalau saya pakai 900 pun sama. Serius je kak? Kena game juga. Sama je lah. 3 bintang dia bagi bos. Liga England siapa ni? Ha, tak tahu. Body. Hmm. Body betul. Okay, last try geng. Okay, kita try shit ni. Silva 5 kali. Banyak betul bang? 5 kali eh. 3, 4, 5. One deck 4. 1, 2, 3, 4. Ada 3, confirm dapat eh. Okay. Abang dah cakap confirm bang. Kalau tak dapat ni bang, wah, saya cari abang bang. Saya rembat abang. Tiba, tak ada lah bang, gurau bang. Tak dapat. Empat bintang, kalau lima bintang saya rasa okey lagi duk. Ini empat bintang duk, masam betul. Danilo. Ngam-ngam dia habis. Dia kasi mantap background jak tu. Man, sebenarnya sama je base player. Better tak payah spin. Man, sebab sebenarnya L game pun cakap buangkan. Nampak tak? Afiq ni dia tahu geng. Itulah maksud saya sebenarnya. Kalau Epic tu mungkin okey lagi lah. So, tak apa geng. Tak ada rezeki untuk yang Forest Showtime. Yang ada Eder Minotio. Minotio, benda tah nama dia lah. Silva dengan One Dike. Okey, tak dapat. Tak apa. So, yang lain ni, tak apalah. Let's go terus. Kita main lah. Apa lagi? I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.